Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Saya nak kongsi dengan anda semua ini sebabnya Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal digantung selama 6 bulan di Parlimen. Walau bagaimanapun sebelum saya dedahkan punca sebenar, uh, Wan Ahmad Kamal, Ketua Pemuda Perikatan Nasional ini digantung sebagai ahli parlimen selama 6 bulan. Saya nak kongsi kepada anda semua. Satu lagi komen daripada Uh, Ahli Parlimen ataupun Ketua Pengerusi Amanah Kedah Iaitu uh, Datuk Dr. Ismail Saleh Beliau menyifatkan penggantungan Ahmad Kamal uh, Maaf saya Penggantungan Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal Sebagai sejarah baharu buat Parlimen Negara Ini sejarah baharu Manakan tidak dia bukan sejarah baharu Kalau ini kali pertama orang muda digantung 6 bulan paling lama kita dengar tiga hari yang ini setengah tahun tak boleh hadir ke parlimen ada netizen kata harap-harap gajinya pun digantung jangan tak hadir parlimen tapi dibayar pula gaji kata mereka diharap kerajaan mengambil tindakan juga terhadap elon dan gajinya kata netizen Tindakan yang dikenakan terhadap Wan Ahmad Faisal itu sebagai satu pengajaran kepada ahli-ahli parlimen yang lain kata beliau saya kira ini satu pengajaran kepada ahli-ahli parlimen supaya lebih berhati-hati dan menghormati parlimen dan perlembagaan sekaligus menyedari bahawa negara ini walaupun dalam parlimen ada undang-undang Saudara ada netizen kata jangan jadikan parlimen sebagai tempat menyebar fitnah, jangan menyebarkan perkara yang tiada kesahihannya apalagi surat layang. Kata netizen walaupun di parlimen tidak boleh didakwa tetapi janganlah sampai membawa kepada ke uh, kekeliruan kepada rakyat Malaysia. Saudara ini sebabnya Wan Ahmad Faisal, Wan Ahmad Kamal digantung parlimen selama 6 bulan rupa-rupanya beliau digantung selama 6 bulan ekoran usul jabatan perdana menteri JPM kerana membangkitkan surat layang ketika perbahasan Wan Ahmad Faisal telah pun menggunakan surat layang sebagai data sokongan kepada perbahasan beliau. Sehingga netizen kata kalau guna surat layang siapapun boleh cipta katanya tiada yang boleh dipertanggungjawabkan. Surat layang itu terkait dakwaan ke atas penjawat awam dengan maklumat yang tidak dapat disahkan. Jadi Uh, ini perlu diatasi dengan segera Keputusan itu dibuat setelah usul tersebut diluluskan dengan undian 110 anggota parlimen Saudara-saudara sekalian, penggantungan selama 6 bulan itu dibuat melalui undian belah bahagi Saudara, beberapa komen daripada netizen saya ingin kongsi dengan anda Supaya anda juga dapat memberikan komen dalam ruangan komen video ini Ada yang kata Alamak Azalina perlu ke gantung pelakon Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal ni dia selalu cakap itu cakap ini dan yang bukan-bukan kami dah biasa dengan lakonannya, kata beliau. Biar dia berlakon. Kami rakyat bukan bodoh. Kami boleh beza kebenaran, ketipuan, borak saja atau kabar angin. Selagi percakapan YB-YB di Parlimen tidak menyentuh 3R, biarlah mereka cakap apapun yang mereka ingin. Dengan begini, kamu, ra kami rakyat barulah dapat membezakan. Seseorang YB adalah wakil rakyat atau rakyat wakil dari rakyat atau wakil dari hutan katanya. Tapi ada netizen kata mereka tidak setuju dengan komen ini. Mereka mahu kalau segera diambil tindakan supaya tidak jadi ikutan dan tidak menjadi barah di dalam parlimen. Orang kata jangan sampai nila setitik merosakkan susu sebelanga. Jangan sampai permulaan yang buruk menjadi ikutan sehingga ke akhir hayat. Black Hawk kata Is tak bolehlah gantung mat jargon Sebab tanpa mat jargon Mata wang ringgit tak dicetak lebih banyak katanya Red Perot kata ah, penunggang Red Perot kata kena lebih tegas after this They always behave unruly and stern action must be taken if opposition cross the line katanya the opposition MP always make noise in August house and by doing so they believe they will be like a hero in the eyes of their supporter kata Red Parrot Borneo 72 pula kata uh, bagus biasanya beginilah yang harus dibuat katanya Mr. Sakau kata jabatan Perdana Menteri perlu lebih tegas lagi kepada semua ahli-ahli parlimen yang lain. Ping Marlin kata, Alhamdulillah, Kotaro Minami dengan lebih kasar mengatakan badan muka. Saudara netizen memang tahu bahawa ahli-ahli parlimen boleh menggunakan apa sahaja hujah di parlimen Mereka tidak boleh didakwa di mahkamah Atas apa sahaja yang mereka cakap di parlimen Tetapi ada dua cara, tarik semula kata-kata Ataupun mereka boleh digantung dengan undi uh, belah bahagi melalui usul Jadi hari ini, uh, de sedang Dewan Rakyat telah, parlimen telah membuat satu sejarah besar apabila Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal digantung Parlimen selama enam bulan. Walau bagaimanapun, kita dikejutkan dengan insiden ahli Parlimen pembangkang menyambut keputusan Dewan Rakyat menggantung Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal dengan membaca kunut nauzila hari ini. Bacaan doa yang lazimnya dibuat oleh umat Islam bagi mendoakan musuh agama atau dalam situasi perang itu dipimpin Zulkifli Ismail perikatan nasional Jasin yang juga salah seorang pemimpin PAS Melaka Wan Ahmad Faisal sah digantung daripada menghadiri sidang parlimen selama enam bulan ekoran usul Jabatan Perdana Menteri kerana membangkitkan surat layang ketika perbahasan. Sekian lalu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Bye-bye. Selamat datang salam jetra. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Hari ini kita dapat satu berita yang memang sukar ditelan oleh Perikatan Nasional maupun Wan Faisal Wan Ismail yaitu uh, ahli Parlimen Macang pengajaran yang besar pengajaran yang harus dipelajari oleh beliau muda lagi akhirnya kena pada beliau akhirnya Wan Faisal kena gantung sebagai ahli parlimen selama 6 bulan saudara-saudara sekalian ahli parlimen ini akhirnya sah digantung 6 bulan ahli parlimen Macang Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal sah digantung daripada menghadiri sidang Dewan Rakyat selama enam bulan bermula hari ini. Ia susulan dakwaan Ketua Pemuda Perikatan Nasional PN itu mengenai dalang sebenar di sebalik pengambil alihan Malaysia Airport Holding Berhad hanya berdasarkan maklumat dari surat layang yang dipertua Dewan Rakyat Tan Sri Abdul uh, Tan Sri Johari Abdul mengumumkan keputusan itu selepas undian mendapat sokongan majoriti ahli parlimen seramai 110 ahli parlimen bersetuju manakala 63 tidak bersetuju selepas undi berbahagi dijalankan manakala 3 tidak mengundi dan 46 tidak hadir Nah, yang tidak hadir 46 ni siapa agak-agaknya? Kalau 46 ni hadir, boleh juga bantu Wan Ahmad Faisal. Tapi nampaknya kerajaan menang di parlimen sekarang ini. Usul berhubung penggantungan Wan Ahmad Faisal dikemukakan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Undang-Undang dan Reformasi Institusi Datu Seri Azalina Utman Said. Usul itu menyatakan, Wan Ahmad Faisal membawa perhatian suatu surat layang yang tidak dapat dikenal pasti identiti pengadu dan kesahihan maklumatnya. Tuduhan tidak berasas itu bukan sahaja memberi kesan buruk kepada individu yang didakwa tetapi juga secara umum kepada pegawai agensi di bawah kementerian yang mungkin teraniaya. Dakwaan Wan Ahmad Faisal juga disifatkan satu perbuatan yang seolah-olah menjatuhkan martabat pegawai agensi di bawah kementerian yang bertungkus lumus dalam membantu anggota pentadbiran dalam membangunkan Malaysia. Ketua armada Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu itu turut dianggap mengeluarkan kenyataan dan dakwaan yang serius serta bertindak membangkitkan perasaan melawan kuasa kerajaan. Semasa sesi perbahasan di Dewan Rakyat pada 1 Julai lalu, Wan Ahmad Faisal menuntut penjelasan berhubung keputusan penjualan sebahagian saham MAHB selepas beliau dikatakan menerima satu surat layang mendedahkan dalang di sebalik keputusan berkenaan. Tidak pernah mana-mana ahli parlimen membawa surat layang sebagai asas hujah di Dewan Rakyat. Wan Ahmad Faisal secara terbuka turut menamakan individu terbabit yang didakwanya pegawai atasan kumpulan wang simpanan pekerja KWSP. Sebelum itu, Wan Ahmad Faisal mengemukakan usul tergempar bagi menggesa penangguhan atau pembatalan penjualan sebahagian saham MHB kepada syarikat berkait BlackRock Global Infrastructure Partners GIP Namun usul itu ditolak Johari Abdul. Saudara-saudara sekalian, ada orang kata baguslah berehatlah kepada Wan Ahmad Faisal. Ada juga yang mencadangkan supaya beliau mengambil uh, cuti dan muhasabah diri. Apa pula komen anda tinggalkan komen anda. Salam sejahtera. Akhirnya ahli Dewan Undangan Negeri Adun Rembia Bersuara, buka cerita. Mengapa beliau menyertai PAS? Tidak menyertai DAP, tidak menyertai PKR, tidak menyertai Parti Pejuang, tidak juga menyertai partai-partai yang lain. Rupa-rupanya ini niat beliau nak menyertai PAS, tapi sebelum itu, nak ditanya kepada Anda semua, agak-agak, adakah? Adun Rembia ini akan dikenakan pampasan saman oleh parti AMNO. Karena beliau bukan dipecat, Anda harus ingat, beliau hanya digantung keahlian. Uh, bukan digantung keahlian, beliau hanya digantung sebagai ahli AMNO. Jadi dengan itu, beliau masih terikat dengan undang-undang AMNO. -undang Dan kini, apa yang berlaku? Seingat kita, UMNO pernah membuat satu undang-undang atau pindaan pampasan saman kalau orang itu tak kena akta lompat parti tapi meninggalkan parti UMNO ataupun memberikan sokongan kepada yang berlainan kalau tak silap UMNO sudah menggubal peraturan mereka mengenakan denda 100 juta ringgit kalau bersama parti lain nah kalau itu kena kepada adun Rembia ini menggelupur habislah dia. Nak cari mana 100 juta itu? Dan untuk makluman anda, sudah ada duluan yang mana parti itu menang dalam tuntutan pampasan saman apabila meninggalkan parti asal, yaitu Zuraida Kamarudin. Parti PKR yang telah dihianati oleh Zuraida telah menang saman pampasan apabila beliau meninggalkan Pakatan Harapan PKR pada waktu 2000 uh, pada waktu langkah Sheraton. Dia telah kalah dalam tuntutan saman itu dan sedang dalam rayuan. Itu kalau tak silap 10 juta. Kalau ini 100 juta, aha, muflislah adun rembia kalau benar-benar menang pula Amno dan dia pula terpaksa membayar pampasan pang tersebut. Ada netizen kata apa dan mukalah jangan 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 hanya didenda 100 juta kata mereka tapi lebih baik digoreng sekali sampai enak rasanya kata mereka. Walau bagaimanapun adun rembia ini yaitu Datu Muhammad Jailani Kamis menjelaskan keputusannya menyertai PAS adalah untuk sama-sama berjuang dengan rakyat yang berdepan kesusahan ketika ini. Bercakap tentang kesusahan ketika ini, banyak kali Walaun dan juga penyokong Pakatan Harapan Kerajaan Madani Perpaduan bersisi soal jawab dalam media sosial Penyokong walaun ataupun penyokong, penyokong walaun ini mereka sering kali kata berdepan kesusahan. Manakala penyokong pakatan harapan atau kerajaan perpaduan mahu supaya walaun tulis senaraikan, tulis dan senaraikan kesusahan yang mereka maksudkan itu. Dan mesti ada bukti data bahawa mereka memang jadi susah. Tapi sampai sekarang ini belum lagi saya nampak mereka berjaya memaparkan kesusahan yang benar-benar mereka hadapi itu kerana bila mereka paparkan kembali semula kepada muka mereka kembali semula kepada kerajaan perikatan nasional yang pernah memimpin negara ini dahulu cuba salahkan Anwar Ibrahim rupa-rupanya kena balik pada mereka menurut Adun Rembia ini tindakan yang diambil itu juga bertentangan dengan langkah enam ahli parlimen dengan menyertai uh, parti daripada parti bersatu yang menyokong pimpinan Anwar Ibrahim yang mengatakan atas faktor peruntukan, kata Adun Rembia ini, saya pindah tukar parti untuk memilih susah bersama rakyat. Ha, kalau rakyat susah dengan dasar-dasar kerajaan yang menekan ini, kita susah bersama-sama dan senang juga bersama-sama. Ketika katanya ketika sidang akbar di Parlimen pada Selasa. Namun netizen pula menyoal, kata netizen ini bukan pasal peruntukan yang kamu mau sebenarnya Bukan juga soal nak senang-senang, susah-susah dengan rakyat, sama-sama susah Tapi kamu sudah dapat hidup yang kamu tidak akan dicalonkan lagi Pilihan raya akan datang untuk mewakili UMNO, PKR maupun siapa-siapalah Jadi satu saja yang boleh menyelamatkan survival politik kamu Ialah menyertai parti PAS kata netizen Tapi belum tentu lagi Mungkin Malang akan menimpa lebih besar kepada uh, Muhammad Jailani Adun Rembia ini kerana belum tentu beliau akan bertanding atas tiket PAS Mana tahu PAS waktu itu sudah mempunyai calon-calon yang lebih baik daripada dia Dan orang tahu orang yang lompat parti ini orang tak suka orang yang lompat-lompat parti ini dibenci orang ha. jadi mungkin disangka dia dapat ditad, bertanding di PAS parti PAS kalau pindah tapi rupa-rupanya itulah macam yang kita cakap tadi sudah terlepas daripada mulut singa masuk pula di mulut buaya aha jadi saudara-saudara sekalian Tambah Muhammad Jalani beliau sebelum ini pernah menghantar surat kepada lembaga AMNO untuk memecat Kahliannya daripada parti yang sinonim dengan orang Melayu itu. Dia nak gunakan isu pecat itu, tapi rupa-rupanya dia tak berjaya gunakan isu itu. Nah Itulah kan? Dia ingat Zaidah Midi itu tak pintar. Zaidah Midi lagi pintar sebenarnya. Kata beliau, saya sudah minta cara baik, tetapi digantung kahlian. Ibaratnya kamu kawin dengan saya, tapi kamu siksa saya gantung tidak bertali. Katanya. Buat salah, kesalahkan orang Ya nah, inilah dia kan Sekian untuk kali ini Jangan lupa tinggalkan komen anda Sila tekan butang subscribe untuk isu kali ini Ditambah lagi Kata Adun Rembia ini Mereka sekat peruntukan kawasan Dun dan rampas pejabat saya Macam mana saya nak berkhidmat soal Ya lagi Itulah Buat salah tak fikir-fikir Sudah kena baru tengada Memanglah kan kamu dah digantung bukan lagi ahli amno wajarlah pejabat kamu dirampas dan peruntukan kamu juga disekat. Sementara itu ditanya sama ada kedudukannya di Dewan Undangan Negeri Melaka masih di blok kerajaan atau sebaliknya Muhammad Jailani berkata tempat duduknya terpinggir. Ah janganlah terpinggir saja kan terus kasih keluarlah dari dewan lagi bagus untuk katak lompat ini netizen dan uh, penduduk rakyat Malaysia ni memang dah bosan dah melihat orang lompat-lompat parti ni. Setiausaha Agung PAS Datu Seri Takyudin Hasan pada Selasa mengumumkan Muhammad Jailani menyertai parti itu secara rasmi. Menurut Takyudin, keahlian Muhammad Jailani yang juga wakil rakyat AMNO yang digantung keahlian selama 6 tahun itu diterima pada 10 Jun tahun lalu. Amu tahun lalu dilapor menggantung keahlian Muhammad Jailani selama enam tahun kerana didakwa melakukan sebotaj terhadap parti kerana dengan sengaja hadir pada majlis pengumuman calon Perikatan Nasional bagi pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri Simpang Jeram di Bakri Johor. Muhammad Jailani sebelum ini didesak meninggalkan AMNO dan menyerahkan kerusi Dewan Undangan Negeri Rembia disandang berikutan ketindakannya menyertai perhimpunan parti pembangkang sejak pilihan raya umum ke-15 lalu Beliau yang menang pada PRU14 atas tiket parti keadilan rakyat PKR antara empat adun Pakatan Harapan PH yang melompat menyokong Barisan Nasional BN bagi mengambil alih pentadbiran negeri pada Mac tahun 2020 Beliau kemudian dikatakan dipecat parti itu sebelum mengumumkan menyertai AMNO bagi membolehkannya dipilih bertanding semula mewakili BN pada PRN 20 November tahun 2021. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda, tekan butang subscribe. Bye bye. Salam sejahtera. Memang betul-betul boleh sebotaj pemulihan ekonomi madani. Perikatan Nasional PAS seringkali sering kali mengatakan ekonomi negara dalam keadaan itu ini, ini ini itu ini itu dan selalu cakap pula negatif tentang ekonomi negara. Tapi rupa-rupanya drama katak dan kerangga Perikatan Nasional PAS sabotaj pemulihan ekonomi madani. Mengapa waktu ini dipilih untuk PAS mengumumkan ahli Dewan Undangan Negeri Adun Rembia Datuk Muhammad Jailani Kamis melompat setahun lalu Walhal tak akan mengubah apa-apapun Sebabnya PN PAS cuba menutup kejayaan kecil formula ekonomi madani Yang sudah menunjukkan momentum yang baik Berita katak lebih menarik perhatian rakyat Kalau momentum ini terus kekal insya Allah Ekonomi kita akan makmur walaun akan gigit jari dan ekonomi Malaysia dapat diselamatkan ekonomi kini berkembang 4.2% suku pertama 2024 melebihi jangkaan awal ekonomi 3.9% pelaburan diluluskan tahun 2023 terbesar dalam sejarah Prestasi ringgit kedua terbaik di Asia selepas India kini. Kadar pengangguran rendah. Inflasi berjaya turun dari 4% ke 1.5% dan kini 2% OPR. Kekal 3% kali ke-7. JP Morgan naik taraf rating Malaysia setelah 6 tahun kerana perkembangan ekonomi yang sangat memeranjatkan. Bursa memecahkan paras psikologi FBM KLCI 1,600 mata dan kini bullish serta disasarkan mencapai 1,700 mata. Malaysia kini jadi hub penting semikonduktor dengan pelaburan masuk puluhan bilion dan Malaysia dianggap pemenang dalam suasana ketegangan China dan Amerika Syarikat AS. Apa rakyat dapat? Anak-anak dapat kerja, gaji lebih baik di sektor tertentu, taraf hidup dapat ditingkatkan. Apabila hasil cukai kerajaan bertambah, kini diurus dengan lebih mantap dan luar biasa, maka lebih banyak dapat dipulangkan kepada rakyat dalam bentuk pendidikan, bantuan sosial, kesihatan, lebih banyak infra dan lain-lain. Dulu Presiden PAS Hadi Awang dan Kerajaan Tebuk Atap jadikan kerangga sebagai alasan untuk makan gaji buta dan gagal selesaikan isu rakyat dan ekonomi negara kini saya yakin perdana menteri ke-10 Anwar Ibrahim dan kerajaan Madani PH BN GRS GPS terus kuat bekerja tidak kira berapa banyak kerengga menggigit kerana kestabilan kerajaan kita patut bersyukur dengan nikmat yang Allah kurniakan walaupun ada jenis manusia yang susah hati melihatkan Segala kebaikan yang kita alami sekarang apabila ringgit jatuh mereka bersorak riang apabila mengukuh mereka alihkan perhatian rakyat kepada hal ehwal katak politik rakyat dihasut hanya dengan persepsi walaupun data dan angka menunjukkan sebaliknya jika tidak dirujuk pakar-pakar yang mengukur perkembangan ekonomi dan standard dengan standard antarabangsa, tidak munasabah kerajaan nak tukar hanya berdasarkan komen di media sosial seperti yang diwar-warkan pendekatan nasional pas. Itu sebabnya ada netizen yang memberi nasihat kepada pengikut-pengikut Perikatan Nasional Mereka kata, jangan terpengaruh dengan hanya message-message yang diwar-warkan itu. Karena mereka sebenarnya hanya ikut-ikutan dan kefahamannya cetek sekali. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda. Bye-bye.